Assalamualaikum dan salam bahagia bersama kami dalam Fokus hari ini 5 Februari 2015. Saya Nazawazi Yusof. Dan saya Diati Zaidi. Antara paparan menarik menanti anda selepas ini. Paparan utama Fokus malam ini 5 Februari 2015. Hubungan Malaysia-Indonesia tambah akrab, Jokowi jemput pelabur Malaysia ke Indonesia. Kerajaan akan memanggil semua pembekal dan pengeluar makanan, susulan enggan turunkan harga. Rakyat menarik nafas lega, TNB umum tiada kenaikan tarif elektrik sepanjang 2015. Kita teruskan dengan paparan niaga. Public Bank Berhad hari ini mengumumkan mencatat keuntungan sebelum cukai sebanyak RM5.81 bilion bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2014 berbanding RM5.31 bilion pada tahun sebelumnya. Dalam kenyataan kepada Bursa Malaysia, bank itu berkata perolehan bagi tempoh tersebut meningkat kepada RM16.86 bilion berbanding RM15.26 bilion. Pengasas dan pengerusi Public Bank Tan Sri Dr. Teh Hong Piao berkata, Public Bank mencapai satu lagi keputusan yang membanggakan pada 2014 dengan mencatat keuntungan bersih milik pemegang saham sebanyak RM4.52 bilion mewakili pertumbuhan sebanyak 11.2% berbanding 2013. Dalam kenyataan berasingan, beliau berkata keputusan keuangan 2014, kumpulan yang membanggakan itu terutamanya disumbangkan oleh pertumbuhan kukuh dalam pendapatan faedah bersih dan pendapatan bukan faedah serta kos kredit yang stabil. Beliau berkata walaupun menghadapi tekanan margin faedah bersih, pendapatan faedah bersih kumpulan berkembang 6.5% pada tahun tersebut, terutamanya disebabkan pertumbuhan pinjaman dan deposit yang baik. Ia juga berikutan kesan positif daripada kenaikan kadar dasar semalaman pada Julai 2014 dan terbitan hak yang disempurnakan pada Ogos 2014. Dalam perkembangan berasingan, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi atau MOSTI memperuntukkan RM50 juta di bawah dasar pembelian balik yang baru dilaksanakan tahun ini bagi menggalakkan peserta industri tempatan menghasilkan produk inovatif. Timbalan Menterinya Datuk Dr. Abu Bakar Muhammad Diah berkata di bawah polisi itu, MOSTI akan memberi grant kepada pencipta inovasi terpilih dan membeli produk yang dihasilkan sebelum diagih kepada jabatan berkaitan untuk diuji keberkesanannya dan sebelum dipasarkan kepada awam. Datuk Dr. Abu Bakar berkata RM50 juta itu sebagai permulaan bantuan dana kerajaan kepada peserta dan kadarnya akan ditambah mengikut jumlah sambutan. MOSTI menyasarkan RM500 juta dana berjaya diperolehi menjelang tahun 2020. Beliau berkata demikian selepas merasmikan seminar jaringan kerja industri biomas Malaysia 2015 siang tadi. Mengulas projek biomas, Datuk Dr. Abu Bakar berkata, setakat ini MOSTI membiayai 15 projek dengan anggaran nilai keseluruhan RM3.5 juta. MOSTI juga memaklumkan masih kekurangan permohonan bagi pembiayaan projek dalam industri biomas. Penganalisis ekonomi hari ini menyebut harga minyak yang rendah mendorong pembaharuan dalam subsidi bahan api di Malaysia, Indonesia dan India serta menyokong profil kredit negara. Menurut Moody's Investor Service di Indonesia dan Malaysia, hasil kerajaan menerusi hidrokarbon yang rendah akan menangani impak keuntungan bahan itu dalam imbangan bajet. Menurut agensi penarafan itu, harga minyak mentah susut lebih daripada separuh antara Jun 2014 dan Januari 2015. Mencerminkan pengeluaran minyak yang lebih tinggi berbanding unjuran di Amerika Syarikat serta permintaan rendah dalam pasaran pesat membangun. Net Presiden kanannya Aziz Syed berkata selagi harga minyak kekal rendah, kesan langsungnya positif kepada imbangan dagangan dan menurunkan inflasi di kebanyakan negara di Asia. Inflasi dan kos import yang lebih rendah seterusnya akan menyokong pertumbuhan dan meningkatkan keanjalan dasar monetari.
Namun peningkatan pertumbuhan mungkin diimbangi dengan pertumbuhan dunia yang lebih rendah serta ketidaktentuan kewangan antarabangsa pada 2015. Agensi penarafan itu menurunkan unjuran harga minyak mentah Brent kepada $55 setong sepanjang 2015 dan $65 setong pada 2016.